Assalamualaikum, nama saya Nabil Nazmi dari Shah Alam. Saya seorang musician, seorang educator dan juga seorang duta untuk satu NGO. So, welcome to SUKEtv. I can't wait to talk dengan kita punya amazing host hari ini. Welcome. Ah, tengok. Tengok dia belum opening pun dia dah ada. Yang tu bukan. Nabil dulu mula-mula dulu starting my music dulu actually Nabil solo je. Started as solo artist lah kan. Faham. And then Nabil jumpa a few kawan buat band and then suddenly macam seronok pula main band kan sebab energy dia lain kan. Faham. So first band Nabil was the Casanovas. Okay. So, sebenarnya nama tu tak ada kena-mengena dengan personality kita. Okay. Nama tu sebenarnya as a joke je macam faham? Kita macam nama apa yang nampak macam acah-acah macam style tapi sebenarnya itu bukan kita kan. So kita macam okay lah, ambillah nama Casanova. So inilah Casanova tu. Betul. Itulah Casanova tu pasal Nabil rambut panjang dulu. Okey. So Casanova ni sebenarnya inspired daripada dia basically a rock band lah. Okay. Dia inspired by a band nama Arctic Monkeys. Okey. Yeah. So kita follow that same style. And then dah jadinya band satu lagi dia namanya Video tu sebab Nabil daripada kecil lagi minat music blues. Okey. So Nabil tak jumpa lagi orang yang minat main music blues. So Nabil buat band, satu lagi band Nabil Studio ni adalah untuk just sebenarnya mula-mula fun je nak main blues. Tapi tak naklah guna band yang satu lagi sebab kita dah mula dengan career rock kan. So Nabil buat band tu. So lagu ni single lah, release as a single. Inspirasi ramai juga orang tanya kenapa buat lagu tajuk kan. Sik kan macam pelik lah tajuk tu macam tajuk pelik. Tapi actually inspiration dia, dia Nabil nak cuba tackle younger audience. Sebab tadi faham? Nak cakap band Nabil Studio ni pada golongan lebih bermuat. So Nabil nak tackle younger audience dengan Nabil study apa yang diorang buat everyday, apa diorang punya lifestyle, diorang punya culture macam mana. Oh, okay. Untuk golongan boleh katakan preteen sampai young adults lah. So Nabil tengok okay, ada a few subjek yang Nabil boleh ketengahkan dalam lagu ni yang boleh bagi apabila mereka dengar. We both understood why we spoke our word and said, and it feels like time's not passing by, we'll fly, yeah. With the love we bring, it's so hard to resist. We're up all night to make love, yeah. Driving endlessly with no on our mind, we set out to get lonely, but I know that we have nothing else behind, yeah. Ta-da-da-da-da, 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 and say, and it feels like time's not passing by, we'll fly, yeah. With the love we bring, it's so hard to